Wanita Hari Ini. Kita bersama dengan Aida Jebat di talian sekarang ni. Hello Aida. Assalamualaikum. Hai, assalamualaikum semua. Aida sihat? Hai, apa khabar? Khabar baik. Baik. Aida sihat. First of all, tahniah atas pertunangan tahniah. Aida. Sama-sama. Thank you so much. Thank you sebab call. Nampak muka macam ada seri kan? Nampak berseri. Okey, baiklah Aida. Kita nak tahu juga hari itu pada hari lahir Aida proposal. Ya. Lepas tu pada hari lahir Nabil sepatutnya nak bertunanglah secara macam biasalah kan. Tapi ialah disebabkan PKP terpaksa buat atas talian. Jadi mungkin Aida boleh kongsikan sebenarnya di mana dapatnya idea ni? Okey, sebenarnya idea ni datang very last minute. Saya rasa mungkin 4 hari sebelum kita decide untuk buat online. Dan kita rasa macam okey, PKP ni memang akan disambung and kita tak ada choice masa tu. And me macam fikir macam setuju tak untuk kita buat secara online. And then tanya masing-masing punya keluarga, dia orang kata macam okey, jom buatlah secara online sebab kita pun perlu buat sekarang sebab nak kena ada tarikh, nak kena decide betul ke tak. And then kalau mengikut adat, ni fahamkanlah kita kan macam orang muda tak tahu sangat. So kan kita datang merisik, melamar, lepas tu kira bertunang tu kira confirm lah. Kalau tak, Mama Nabi cakap, kalau tak nanti kalau orang lain masuk nanti terima macam mana? Okay. Sebab tu perlu ada kan nak. Kata ikut adat lah. Okey Aida, lagi satu yang menariknya, yang menarik perhatian semua orang sebenarnya, gambar selepas majlis tu diedit cantik je, macam kena dengan macam dalam situasi sebenar. Okey, kalau tak tahu sebenarnya itu, okey, kalau kita akan upload video, kira macam keadaan majlis tu lah nanti. Sebab walaupun secara macam instant, secara online, mungkin sebab saya pun dah biasa dengan production. So, kita tahu lah set up kamera macam mana. Buat sendiri. Sama juga dengan Nabil. So, kita akan upload video pertunangan online ni dekat kita punya YouTube nanti. Boleh tengok dekat workshop. So, tentang gambar ni is very unique sebab saya cakap dengan Nabil, kita kena ada satu official gambar lah. Yelah kan? Soalnya, saya ambil gambar dulu. Adik saya ambilkan. So, saya akan macam saya pandang sini. Itu saya send dekat awak nampak tak position ni, awak pandang sini pula. So dia macam okey. So Abang Ipa dia yang tolong ambilkan. Kita gambar ni dekat saya punya editor and dia yang kembang. So A for effort lah ya Aida. Okey, tapi Aida, memandangkan PKP ni, Aida dah jangkakan sebab tu Aida dah boleh bertunang secara atas talian kan. Tapi bagi majlis pernikahan pula, bagaimana perancangan Aida? Ada tarik ke belum lagi? Mengikut perbincangan kita, both family memang kita dah ada satu tarik lah. Okey. Tarik untuk reception dan sebagainya semua memang dah ada. Cuma kalau kata bila dan sebagainya, for now memang saya tak boleh nak reveal. Tak boleh nak reveal sebab kita masih dalam perintah PKP. And then kita nak tahu the next, orang cakap the next few months nanti lepas ni akan ada halangan apa-apa tak lagi. So, situation tu kita masih lagi ongoing tapi kena tunggu, kena ikut peraturan jugalah. Hopefully tarikh kita pilih tu selamat untuk pengadakan majlis yang besar. Tetapi apa rasanya sekarang ya dah jadi tunang orang? ada rasa lain sikit tak? Rasa macam biasa je. The special is maybe macam sama lah macam Mama Nabi cakap. My mom macam, oh you kena jaga lebih diri lepas ni. So, because you bukan je jaga nama you as Aida Jebat ataupun my nama Syuhada. Tapi jaga my family punya nama also family Nabi juga. Nama Nabi so yeah. Aida, tunjuklah cincin sikit. Awak ni.
Oh, tu dia. Cantik. Cantik sangat. Congratulations once again, Aida. Kita doakan Aida dengan Nabil segala urusan dipermudahkan sampai menikah. Terima kasih banyak. Selamat berpuasa, selamat raya. Selamat berpuasa. Terima kasih, Aida. Bye. Bye-bye. Wanita hari ini.